Malah dengan wujudnya diaspora Malaysia di Sri Lanka, Suriname, Afrika Selatan, jauh banget, Madagaskar, Asia Barat, Eropah, dan beberapa bagian lain dunia. Sorry girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, seperti biasanya saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Jangan lupa dukung dengan cara like, juga subscribe. Mantan Perdana Menteri Malaysia yang mengatakan kalau diaspora Malaysia itu nyampe Suriname, nyampe Madagaskar. Tapi ironisnya, itu Ketua FAM Federasi Sepak Bola Malaysia yang mengatakan kalau Malaysia itu kesusahan mencari pemain keturunan. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, tentunya kita akan lihat dulu. Sejarah menunjukkan penggunaan bahasa Melayu di kawasan alam Melayu atau Malay Archipelago merentas entiti politik yang kini dikenali sebagai Malaysia, Indonesia, Brunei Darussalam, Singapura, sebahagian Thailand, sebahagian Filipina, dan beberapa negeri lain di Asia Tenggara seperti Kamboja, Vietnam, Laos, dan Myanmar. Malah dengan wujudnya diaspora Malaysia di Sri Lanka, Suriname, Afrika Selatan, Jauh banget, Madagaskar, Asia Barat, Eropah, dan beberapa bagian lain dunia. terlalu jauh. Potensi besar diangkat sebagai salah satu bahasa dunia seperti pada sekitar abad ke-15 hingga abad ke-19 tadi. Di peringkat ASEAN, melalui forum kerjasama seperti bangsa Brunei Darussalam, Indonesia Malaysia ataupun MABIM, dan Majlis Sastra Asia Tenggara MASTRA, penyatuan sistem ejaan Rumi dan peristilahan telah berjalan. Saya berharap skop kerjasama yang diperluas, termasuk penyelidikan, penerbitan, dan pemupukan dapat dirancang lebih rapi supaya bahasa Melayu kembali dijadikan lingua franca. Tuan-tuan, puan-puan, keluarga Malaysia yang saya kasihi sekalian, bahasa Melayu memiliki keunikan dan kelebihan tersendiri, khususnya dalam kalangan negara ASEAN, dan ia diyakini boleh dijadikan salah satu bahasa rasmi ASEAN. Sehubungan dengan itu, bahasa Melayu perlu dimartabatkan dalam negara, termasuk meminda Akta Dewan Bahasa dan Pustaka 1959. Jadi mana-mana pemain warisan yang ada pun, jadi kalau dia bagus, why not that kita ambil. Tapi kita takkan dapat macam Indonesia dengan Filipina. Dia ramai perempuan dia yang berkahwin dengan luar negara, semua banyak. Compare dengan kita, tambah jumlah negara kita pun sikit. Okey, Datuk, tak dinafikan kejayaan sekarang Persatuan Sepak Bola Indonesia dan inisiatif Ketua Umum Pak Erick Thohir dah membuka mata di seluruh Asia, juga Asia Tenggara. Pak Erick khususnya dengan bawa masuk ramai pemain warisan dari Eropah untuk mempercepatkan dan menambah baikkan tim Garuda. Jadi Datuk melihat usaha yang dilakukan oleh Pak Erick Thohir ni macam mana, Datuk? Saya fikir pemain warisan ni kita perlu lihat dengan national player. National player ni dia tak ada kaitan langsung. Pemain warisan ni adalah heritage players, di mana either isteri atau ayah dia, ibu atau ayah dia adalah orang Malaysia. Betul, orang Malaysia lah. Katanya sampai dunia. Jadi mereka ni ada layak mendapat pasport dan boleh bermain. Ketika di tempat kita ni sekarang ni, seperti mana yang saya maklum pada semua barisan coach daripada senior team sampai youth, kita akan mengambil pemain warisan yang kualiti tinggi supaya kita untuk mewakili negara. Tetapi ingat, kita ni takkan sama dengan Philippines ataupun dengan Indonesia. Mereka punya banyak pemain warisan yang boleh mereka pilih
quality dan quantity. Kita ni very very limited. Dan banyak daripada portal tu mengatakan ada kita FM tak push, banyak yang fake. Dan counsel saya Christopher Rush yang memantau perkara ni telah melihat yang reason ni pun, pemain ni pun bila kita PM dengan dia pun dia tak jawab. Dan kita pun dapat tu dia pun tak ada mak ayah atau ibu atau ayah dia daripada Malaysia. Jadi banyak yang ada tipu lah masuk di situ. Jadi mana-mana pun main warisan yang ada pun, jadi kalau dia bagus, why not that kita ambil. Tapi kita takkan dapat macam Indonesia dengan Filipina. Dia ramai perempuan dia yang berkahwin dengan luar negara semua banyak. Compare dengan kita. Tambah jumlah negara lain kita pun sikit. Macam dekat PSSI, Pak Eric kita nampak dia bekerja sama, bergerak sekali dengan Shin Tae-Yang, Ketua Jurulatih untuk dapatkan pemain warisan ni. Tapi macam Datuk cakap tadi, kekangan dari segi pilihan sebenarnya kita kurang daripada mereka. Selain itu, adakah faktor macam kekangan kesibukan waktu juga Datuk? Katanya diasporanya sampai perkara macam ni menyeluruh dunia. Tak ada. Sampai Suriname. Memang ada monitor benda ni dan juga dengan jurulatih. Memang kita pantau, bukan sekarang, daripada dulu lagi. Masa kita proses naturalisasi pun memang kita pantau. Dan perkara itu senang je. Kalau kita ada dapat benda tu dan dia minat Malaysia, dia dah approach kita FM siang dah. Betul. Jadi ada kebanyakan tu fake. Dan lepas tu ada kebanyakan tu pula mungkin ada 1-2 tak nak dapat pasport Malaysia. Dia nak main dekat luar. Tapi tak ramai lah yang ada. Dengan apa? Tapi itulah yang setakat ni, inilah yang ada dengan place yang kita dapat. Kalau ada, mereka pun boleh dia hubungi FM secepat mungkin, because dia tahu dah FM ni email ke atau whatever semua, tak ada masalah dengan ni. So memang setakat ni yang kita nampak ada yang kita percaya dari maklumat Datuk kata palsu, tapi dekat luar pula ada yang mempertahan kata betul valid. So ada kekeliruan kat situ Datuk. Mungkin Datuk terfikir untuk bekerjasama dengan pihak-pihak sukarelawan yang memantau. Saya dah suruh Christopher Rush dan juga few staff saya untuk berhubung dengan mereka. Jadi ada certain sometimes tak ada respon, dan kemudian pun kalau siapa pun ada berminat, dia pun boleh je datang FM untuk bincang kalau dia betul nak naikkan bola sepak negara atau dia betul ada good player. Itu bukan jadi isu lah dengan ni. Tak kira mana pihak, Datuk sentiasa terbuka maksudnya untuk terima maklumat tu. Yes. And di Indonesia dia ada satu keputusan untuk menggabungkan pasukan senior dan pasukan junior, dan nampak hasilnya Datuk. Walaupun mulanya dulu nampak macam slow, tapi dekat Malaysia adakah jurang tu sebenarnya terlalu jauh antara senior dan junior untuk kita praktikkan benda yang sama Datuk? Mungkin dia sesuai kat Indonesia ketika ni, tapi mungkin tak sesuai kat Malaysia. Jadi kita kena lihatlah dia punya semua tempat tu tak semesti dekat Indonesia kita boleh implement dekat Malaysia. Because kita sometimes ada certain tu berbeza lah dengan ni. Sekarang ni banyak permintaan Datuk, Battle of Serumpun, Malaysia lawan Indonesia, tengok siapa lebih bagus. Mungkin perlawanan persahabatan yang dinanti-nantikan ni boleh diusahakan atau memang ada dalam planning, maybe dalam Pesta Bola Merdeka ke Datuk, buat masa dekat? Eric Thohir pernah nak ajak kita lawan pada last year saya ingat, tapi kita tak dapat ada timing tu, semua under 23 dah saya ataupun senior team. Tapi kalau ada ruang bila untuk FIFA calendar, tak ada salah untuk kita bermain dengan Indonesia. Oke teman-teman, ya demikian penjelasan dari Ketua FAM ataupun Federasi Sepak Bola Malaysia yang mengatakan kalau Malaysia itu kesulitan mencari pemain keturunan. Hal ini jelas harus ada garis keturunan, baik itu bapak ataupun ibu dari Malaysia. Berarti ini sangat berlawanan sekali dengan apa yang dikatakan oleh mantan Perdana Menteri Malaysia, yaitu Sabri Yaakob, di mana beliau mengatakan kalau diaspora Malaysia itu nyampe Suriname, sampai Madagaskar, dan lain-lain. Padahal apa yang dikatakan oleh mantan Perdana Menteri Malaysia itu sebenarnya adalah diaspora suku-suku yang ada di Indonesia. Tidak terkait dengan yang namanya diaspora Malaysia. Oke teman-teman, ya demikian videonya. Bagaimana menurut teman-teman? Silakan teman-teman bisa berkomentar. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.